Hi, good morning Kikas. It's a great morning untuk kami, saya dengan bini saya lagi dalam pukul 10 nak kena buat apa tu romantika punya terjun. Tapi dalam keadaan macam ni tak tahu macam mana lah. Lepas pikir tengok sat. It's rainy day, hallelujah. It's rainy day, hallelujah. It's rainy day, hallelujah. Macam tu lah. Macam mana nak buat ni? But I love my daughter and my wife lah. Kikas!